maha ganti dah. Macam tu lah. Ini semua pasal Rembo. Rembo! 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 Ha? Berkuah punya ayam. Biasalah, rumah Pak Samad. Masa tu. Tolong kau ambil bagi rumah. Tiba-tiba. Oi, cuma atu. Atu perhati aja semua. Jauh. Lepas tu, atu terdengar. Dengar apa tu? Tapi atu berani. Atu pergi dekat semua tu. Makin kuat. Makin kuat. Makin kuat. Itu pun terkejut. Nak balik ke? Hujan dah berhenti. Remo, tunggu. Bertunggu ayam.
nasib baik tak jadi apa-apa. Risau, Opa. Lain kali bila dah nak hujan tu, balik cepat. Main je tahu. Betul-betul-betul. Nak buat lagi lah tu. Nak. Seronok. Kita boleh dapat bercerita, dengar cerita, dan buat cerita. Banyaklah cerita kau. Ni cerita kau.